anak-anak seronok apa sih, Fe? Saya nak kongsi tentang satu alat bantuan mengajar untuk memudahkan anak menghafal sifir dalam masa hanya 3 jam, iaitu Pentagon Sifir. Jom sudah kongsi apa dalam kotak ini. Ni ambil, baca dan hafal, okey? Dalam masa 5 minit. Okey. Okey, Dik. Berapa 12 square? 12 square ialah 124. Berapa 11 square? 121. Berapa 10 square? 100. Berapa 12 darab 12? Jadi 144. Berapa 11 darab 11? 121. Berapa 10 darab 10? 100. Berapa 10 square? 10 square dia 100. Berapa 11 square? 121. Berapa 12 square? 12 square 124. Berapa 10 darab 10? Jadi 100. Berapa 11 darab 11? 121. Berapa 12 darab 12? 124. Okey. Berjaya, anda akan dapat reward jam. Nah, ni sebab adik dah hafal. Okey, dapat satu jam. Yeah. Okey.